Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Awang Karul Arifin bin Awang Yunus, pelajar Universiti Malaysia Sabah dalam bidang komunikasi. Okey, di sini saya ingin berkongsi sedikit maklumat berkenaan dengan penularan wabak COVID-19 yang semakin hari semakin mengancam dunia. Tajuk saya ialah We Can Fight Corona. Okey. Sebagai permulaan, saya di sini saya hendak memperkenalkan kamu apa itu COVID-19. COVID-19 ini daripada perkataan Coronavirus Disease 19. Okey. Virus ini telah dikenal pasti dan berpunca daripada Wuhan, negara China pada Disember 2019. Yang mana wabak yang melibatkan saluran pernafasan. Okey, kebanyakan daripada pesakit tersebut dikatakan mempunyai kaitan dengan makanan laut dan haiwan yang dijual di pasar Wuhan. Akan tetapi, segelintir pesakit itu tidak pernah pergi ke pasar tersebut tetapi disahkan positif. Jadi di sini kita tahu bahawa jangkitan ini merebak melalui sentuhan ataupun human to human transmission. Okey. Yang keduanya ialah alat mengesan COVID-19. Untuk makluman, ujian makmal yang dijalankan di makmal fasiliti kesihatan kerajaan ialah menggunakan teknik real time reverse transcription. Di mana ujian RRT-PCR ini dijalankan akan mengesankan kehadiran virus COVID-19 yang terdapat di dalam badan pesakit. Manakala kerajaan menggunakan teknik rapid test kit RTK yang kini terdapat di pasaran adalah bagi mengesan antibody yang terhasil di dalam badan akibat jangkitan yang dialami. Antibody muncul di dalam badan sekitar 5 hingga 8 hari selepas jangkitan. Yang ketiga ialah kerajaan kita menggunakan swab test di mana mengambil sampel liur di tengkak dan di hidung yang dijalankan pada waktu sekarang. Di mana contohnya pelajar APT yang ingin pulang ke rumah, mereka perlu menjalankan swab test untuk mengenal pasti mereka ini positif atau negatif COVID-19. Okey, seterusnya saya ingin memberikan maksud kes sporadik. Okey, Ketua Pengarah Kesihatan menjelaskan bahawa terdapat 69 kes sporadik di negara ini. Okey, kes sporadik ini merupakan kes seseorang itu tidak mempunyai sejarah perjalanan dan tidak ada berhubung dengan kontak kerabat COVID-19 tetapi telah positif. Jadi bagaimana ia berjangkit? Okey. Bagaimana corona berjangkit? Okey. Corona adalah salah satu keluarga virus yang besar dan kebanyakannya hidup dalam haiwan. Seperti unta, lembu, kucing dan juga kelawar. Okey. Seperti yang kita tahu di Wuhan, kelawar ialah salah satu haiwan yang menyebarkan virus ini. Okey. Akan tetapi bilangan kes yang semakin meningkat dan kebanyakan pesakit menyatakan tidak pernah pergi ke pasar tersebut. Ini telah menunjukkan telah wujud jangkitan sesama manusia, di mana kita perlu menjaga kebersihan diri antara kita, kisahlah kita ataupun ahli keluarga. Yang penting kebersihan diri kita terjamin, selamat. Contohnya apabila kita pergi pasar basah atau pasar raya, kita sememangnya tertetah kepada jangkitan ini. Jadi apabila kita kembali ke rumah, kita perlu bersihkan diri agar ahli keluarga di rumah tidak terjangkiti apa-apa terjangkitan COVID-19 ini. So di sini risikonya akan lebih kurang jika kita membersihkan diri kita.
Okay, seterusnya, okay, ini ialah tiga doktor yang dinobatkan dalam menangani kes pandemik COVID-19. Antaranya ialah Dr. Nor Hisham, iaitu doktor kita, telah dinobatkan tiga yang terbaik. Okay, seterusnya, berita harian online di mana 135 pesakit telah pulih dan merupakan jumlah yang tertinggi hari ini. Sebenarnya kes ini telah menurun sejak PKP dilaksanakan sehingga PKPB, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Kes ini kebanyakannya telah menurun di mana penambahan kes telah menurun dan penambahan pesakit yang sembuh telah meningkat. Ini menunjukkan graf kita positif, di mana ia tidak membimbangkan seperti dahulu yang di mana kes meningkat dan kes yang sembuh menurun. So di sini ada penambahbaikan dalam kita menangani atau membendung penyebaran wabak ini. Seterusnya ialah coronavirus melalui prinsip WHO. Di sini kita boleh layari maksud corona melalui WHO. Okey, gambar ini merupakan langkah-langkah untuk mencegah COVID-19. Di mana kita perlu basuh tangan, memakai topeng muka, pergi ke hospital, melakukan swab test ataupun test kit, dan berjumpa doktor untuk mengetahui perkembangan COVID-19. Okey, advice saya kepada barisan hadapan, semoga anda sehat selalu, perkasakan diri anda. Kita semua dipertanggungjawabkan untuk melawan COVID. Lebih penting lagi, kita adalah benteng pertahanan terakhir untuk membendung masa penyebaran wabak ini. Okey, seterusnya kesimpulannya kepada seluruh rakyat Malaysia, saya ingin mengajar agar rakyat mematuhi perintah kawalan pergerakan. Jangan keluar rumah jika tiada keperluan penting. Jika jangan berkumpul atau menghadiri sebarang aktiviti sosial di luar rumah. Semoga wabak ini dapat kita bendung. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih.